Okey, kita akan bincang soalan tutorial bensin. Soalan objektif. Okey. Kemudian nanti kita akan lihat soalan pasir. Okey, so please pay attention eh. Tengok soalan objektif. Topik 6, ya, eh. tutorial 6, bensin and its derivative. Okay, soalan nombor satu, which of the following compound is aromatic? Ingat lah, uh, aromatic mesti memenuhi empat ciri tu lah eh, iaitu dia mesti cyclic, uh, planar, completely conjugated and obey hacker rule. Okay, uh, cyclic memang nampak semua cyclic, right? Planar, planar tu dia mesti ada SP2 okay, saya catat kat sini ya. apa requirement tadi uh, aromaticity satu mestilah Cyclic dua mestilah planner tiga mestilah completely conjugated Dan yang keempat dia mesti obey hakeru. Angka semua-semua sekali lah eh. Tak boleh salah satu saja lah semua sekali. Obey hakeru. Uh, ah, siklik semua siklik lah. Okay. Ah, planner. Planner ni dia mesti carbon. Eh. Kita cakap tentang uh, gelang tu yang ada karbon dah eh. Yang mesti kamu kira yang basic je dia ambil. Carbon tu Carbon tu mesti sp2 hybridized. Carbon sp2 hybridized maksudnya Dia ada carbon-carbon double bond satu, carbon-carbon single apa ni, single bond Carbon-carbon double bond ada satu, carbon single bond ni carbon uh, dia ada bond single ada double bond, ada double bond ada satu single bond ada dua ha tu ada nak cakap baru dia sp2 hybridize sp2 hybridize ya yeah? baru dia jadi planar planar tu 120 duduk dia kiranya uh, setiap atom tu mestilah Uh, dalam satu sata planar. Plan tu maksudnya setiap item dalam satu sata. Flat lah molekul ni flat. dia, dia pada permukaan kertas katakan. Ha. Dia, dia duduk pada permukaan meja ke kertas ke. Okay so lagi dia uh, OBH lah. OBH kerul ni maksudnya uh, number of pi electron 4n plus 2. 4n plus 2 sama dengan pi electron. Ha. Okay kita kena cari pi bond Lepas tu ada berapa pi electron Satu bond satu garis tu ada dua electron eh? Dua electron pi Jadi kita kena cari Bilangan pi electron Kena samakan dengan 4n plus 2 Dan n tu mesti integer Baru dia obey Hacker rule Okay A Kita check satu-satu Okay ini okay, dia ada sp3 tau eh kalau kau tengok carbon ni 1 2 3 4 ha ni carbon ni dia ada HH kan ni sp3 tu so, bukanlah ni bukan ni bukan okey ni bukan okay. c tu semuanya sp2 kalau kamu tengok semua sp2 dia ada Uh, double bond C double bond dan C single bond dengan uh, C dengan H yang kalau kita tengok untuk check kat sini C ni ada H ni ada single bond bukan ada double bond ha semua semua macam sama dan completely conjugated kamu nak tahu completely conjugated ni bila elektron pi tu dia completely di di lah macam awan pi elektron tu akan berterusan nah yeah. uh, electron cloud for pi electron pi electron cloud tu akan uh, uninterrupted uh, ha, dia berterusan dia continuous uh, ini berlaku kalau kita nak tengok macam mana kita tengok dia dapat tak selang-seli double single double single ha jadi macam elektron tu boleh di localize lah dia boleh pindah-pindah Ha, double, single, double, single, double, single, double, single, double. Ha, jadi maksudnya completely conjugated. Macam ini double, single, single. Ah, ha, itu tak betul lah. So jawapannya adalah C. Okey ke? Oh lupa nak tunjuk macam mana OBH Hacker rule eh. Saya tunjuk okey. Macam mana C OBH Hacker rule eh. Kita kira bilangan pi elektron Setiap pi bond ni ada dua lah. Double bond. Carbon carbon double bond nak tulis kat sini eh. Carbon carbon double bond. Dia ada satu sigma bond, satu pi bond. jadi kita ambil satu garis ikatan ni maksudnya dia dua elektron. Kita ambil ni satu ni. dua elektron. So dua, empat, 6, 8, 10 ah, 10 elektron. So, 4n plus 2 itu Dekat atas ni ya eh. Jadi, 4n plus 2 Equals to 10 Okay, boleh ya 2 4, 6, 8, 10 So, 4n equals to 8 Okay eh. 10 tolak 2, 8. N equals to 2. Ha, jadi kalau N tu dapat bukannya fraction, dapat integer 0, 1, 2. Maksudnya dia memenuhi hacker rule. Okay. Semua dapat ya. Eh? Okay, number 2. Choose the correct statement for the reaction below. Okay, kamu nampak ni benzine reaction dengan uh, concentrated lah ni ya. Eh. Concentrated, nitric acid concentrated. Sulfuric acid temperature dia mesti 55 degrees. Kamu boleh complete kan. Dia dapat nitrobenzene. Dan air eh. Ini adalah nitration. Reaction nama nitration. Kita nak introduce kita nak tukarkan hidrogen dengan nitro group electrophile dia nama nitronium ion hidrogen ni digantikan oleh NO2 electrophilic aromatic substitution eh choose the correct statement dia nak correct statement it, it is an addition reaction salah the substitution dia tukar ganti kamu jangan ingat bila dia buat skeletal structure ni tak nampak hidrogen. Kamu ingat NO2 tu dah ditambah. Tak bukan. Hidrogen ada kat situ tu tak tunjuk lah skeletal. Hidrogen ni tukar ganti dengan NO2. So bukan addition eh. Addition dia hilang uh, pi bond ni dia masuk. The electrophile is sulfuric acid salah. Electrophile ni tu adalah NO2 plus. Petrofania. It is an electrophilic aromatic substitution reaction, betul. NO3, NO3 minus involved in the reaction, salah. Eh? NO2 plus. So, jawapan dia, 2C. Kamu boleh ikut ya? Eh? Laju tak saya ajar ni? Eh? Boleh beda. Okay. What is the function of Lewis acid in halogenation of bromine? Of oh, bromine pula, halogenation of benzene. Macam kalut ni sebenarnya. What is the function of Lewis acid in the halogenation of benzene? Ha, dia nak kata benzene. Okay. Bila reaction dengan halogen, kita panggil halogenation lah. Halogen iaitu macam bromine ke, klorin ke. Dia katakan bromin. Lepas tu kita letak Lewis Acid Catalyst. Lewis Acid ni dia sebagai catalyst. Eh? contohnya FEBR3. itu Lewis Acid Catalyst lah. Lewis Acid Catalyst. jadi apa yang berlaku, hidrogen akan ditukar ganti dengan hidrogen kat gelang benzin ni tukar ganti dengan BR gas HBR hajat keluar. Jadi dia tanya apakah function Lewis acid catalyst ni. Lewis acid ni sebagai apa? It produce nucleophile. Ah uh, reaction kita ni adalah electrophilic aromatic substitution ya. Yeah. apa yang berlaku Lewis acid catalyst ni kalau kamu tengok dalam mekanism tapi untuk you all saya tak bincang lagi mekanism kan Aa, tak apa lagi kita buat soalan insyaAllah ada soalan tentang mekanism tapi kalau kamu dah tengok uh, video yang saya hantar tu ada dah Okay, jadi Lewis acid catalyst ni nanti dia akan bertindak balas dengan bromin uh, bromine untuk menghasilkan elektrofil sebab itu reaction tu kita panggil elektrofilik aromatic substitution. Ha, nanti bersama-sama ni nak balas dia akan menghasilkan elektrofil. Sebab benzin sebagai nukleofil. Ha, benzin sebagai nukleofil eh. Benzin dia elektron rich species dia ada pi elektron banyak. Ha, benzin sebagai nukleofil. Jadi kalau bromin sahaja ada dalam reaction ni tak ada Lewis acid catalyst kita akan dapat electrophile. Ha, dalam mekanisme bila Lewis acid catalyst bertindak bahasa dengan bromin dia akan akan membentuk electrophile. Ha, kalau bromin saja tak ada Lewis acid dia tak jadi electrophile tu. Jadi tujuan ada Lewis acid catalyst ni adalah untuk pembentukan electrophile lah. So that nanti reaction tu electrophile akan Uh, menggantikan hidrogen. Uh, sebab tu kita panggil electrophilic aromatic substitution kan. Ingat tak? Type of reaction. Uh, ini region yang kita nak bahas dengan benzene kita adalah suatu electrophile. So it produce electrophile lah. Eh? bukan nucophile. It initiate the formation of halogen radical. Salah. Yang Ya ini dalam free radical substitution tu adalah uh, apa ni halogen dengan cahaya kan. Uh, bukan. Lewis acid catalyst ni uh, bukan menghasilkan free radical It decrease the polarity of halogen molekul. Uh, dia bukan decrease tapi dia increase. Bromine molekul ni nanti sekarang ni kalau tak ada Lewis acid catalyst dia non-polar. Tapi kalau ada Lewis acid catalyst dia akan menyebabkan molekul bromine ni jadi polar. Uh, dia ada reaction. Dia jadi complex menghasilkan polar molekul bagi bromine ni. Jadi bukan decrease. nah Dia increase polarity of molecule, halogen molecule. So jawapan yang betul adalah 3B lah eh. Okay, number 4. The product of reaction below. Okay, kalau kamu tengok dalam uh, reaction pada alkal benzin, eh, benzin derivative. Ini kira bensin derivative lah. Bensin bila ada substituen pada gelang bensin dah ada benda, something. Kalau ada something dekat bensin ni kita panggil bensin derivative lah. Terbitan bensin. Okay, sekarang ni reaction bensin derivative lah. Yeah. A reaction ni kalau kamu tengok sini potensi pembangunan asidifat panas saya dah ajar dia adalah oxidizing agent. Jadi apa yang berlaku? Uh, carbon, carbon benzylic. Ini carbon benzylic. Carbon benzylic adalah carbon yang attach pada gelang benzin. Ya. Kalau carbon tu dia ada hidrogen. Ini nama dia hidrogen benzylic. hidrogen ha? <coughs> yang attach pada karbon benzilik kan ni karbon benzilik juga ya yang bawah ni karbon benzilik tu adalah karbon yang attach pada gelang benzin kalau karbon tu ada hidrogen maka karbon tu ma boleh mengalami oxidation dengan oxidizing agent so nampaknya yang lain tu bukan oxidation ya. Eh? Ni, semua ni. So so dia jadi carboxylic acid lah. C double bond OOH. Ini H. kedudukan para eh. Jadi dia buat structure atas ni macam ni ke. Ni macam ni ke sama saja para. Maksudnya satu empat ni eh. Kalau kamu tengok sini. Ni satu, dua, tiga, empat. Ha, sama saja nanti dia buat satu, dua, tiga, empat. So C itu jadi COOH mengalami oxidation. Sebab ada hidrogen benzilik. Ni hidrogen benzilik. Sebab ada hidrogen benzilik, karbon tu boleh mengalami oxidation kepada karboksil. C double bond O, O, H. Okay. Kalau tak ada, tak boleh tau eh. Okay, nombor empat. So, jawapannya A lah eh. Okay, number 5 dia ada semua berapa saya kejap tengok saya nak buat sekejap je objektif ni sebab kita nak buat partial structure question question number 5 what reagents condition and catalyst are suitable to carry out the following conversion C6H6 ni adalah benzine ya yeah? dia bagi dia molecular formula Kamu tahu benzine dah C6H5CH2CH3 maksudnya benzine dia ada etal Benzin, kalau satu hidrogen dah keluar, jadi C6H5, right? Kalau dua hidrogen dah keluar, ganti dengan benda lain, tentu C6H4. Ini C6H5, maksudnya satu hidrogen dah keluar, jadi C6H5 dah diganti dengan etal. So ini etal benzin eh. so benzene kepada etal benzene ha, jadi ingat apa reaction of benzene kita ada kita dah tengok tadi ada uh, nitration kan satu tadi kita dah tengok ni kat sini kita dah tengok yang nombor 2 ni nitration uh, yang ini adalah friedel craft alkylation sebab dia introduce alkyl group ni alkyl. Oh, tak boleh nak Akal. Ital Ha, itu Friedel Craft. Akalation. Dia mesti ada akal. Akal tu dah. Akal dia mesti akal ni lah. Akal ital lah. CH3, CH2. Mesti ada halogen. Haloalkin halo alkin. Uh, okay. Saya tengok sini mana ada uh, halo alkin. Ni kloroitin, kloroitin. Uh, ha, so, so, C dengan D. Sama ada C dengan D. Oh, kloro. Okay. Uh, so, kloroitin kena ada apa? Uh, Lewis acid catalyst eh. Bila dekat alkalation kena ada Lewis acid catalyst. Uh, ASCL3 adalah Lewis acid catalyst. alcl 3 FeCl3 uh, Lewis acid catalyst Dia incomplete attack. dead uh, Bukan nickel Nickel tak ada So jawapannya 5 D Ini adalah Friedel-Craft Ingat reaksi dia Friedel-Craft Eccalation Kamu kena ingat ha, Dia Joining dia kat mana Dekat Gelang bensin tu Akil tu dia nak join kat mana dekat karbon yang ada halogen. Ini selalu student ada masalah nak lukis structure, uh, maybe produk yang terhasil. Oh, lama. Okay. Tak boleh nak highlight. Jadi nak highlight ni, maksudnya karbon ni. Karbon tu akan attach dekat gelang bensin. Karbon nah, yang terikat dengan halogen. So you be careful. Okay, boleh? Nombor lima. Saya move on. Nombor enam. Which of the following comparison between benzene and metal benzene is correct? Okay, benzene. Benzene, benzene ni macam ni dia benzene. Metal benzene tu toluene dah. Ada metal. Dia akal benzene uh, yang ada side chain. Di kalau bromine in ultraviolet light. Okay, benzene tak macam alkin ni. macam dia kata ni A ni reaction macam alkin kan. Di bromine in ultraviolet light ni reaction of alkin. Okay. So A salah. Burns in a blue flame, burns in a yellow flame, sooty flame. Dia lebih kurang sama saja. Dia sama saja. Tak ada beza eh. Does not decolorize hot acidified potassium manganate. Okey, Benzene dia tak boleh di oxidation ni. Does not decolorize hot acidified potassium manganate ni. Maksudnya tak undergo oxidation. Tapi metal benzene decolorize hot acidified potassium manganate. Yes. Sebab dia ada side chain ni. Macam reaction tadi tu yang kita dah tengok tadi. Kalau dia ada hidrogen benzylic dia boleh mengalami oxidation. so dia akan decolorize hot acidified potassium bicarbonate lah. Betul lah statement ni. The blue litmus paper to red has no effect on the. Okay. Dia lebih kurang sama je lah. Uh, Okay. Dia bukan asidik lah. Ini stigma dia menunjukkan dia asidik. Tak. Dia bukan. Dia sama saja dua-dua ni. Benzin dengan metal -benzin tak ada beza. Dari segi reaction yang berbeza sebab dia ada side chain alkal. Bagi metal benzin ni dia ada side chain. Ada metal. Jadi dia boleh mengalami oxidation. Boleh mengalami hal hal halogenation dengan cahaya. Ya. Tapi benzin tak. Jadi dia macam kalau halogenation dengan cahaya tu macam reaction of alkene. Okay, kena ada bromine, cahaya, baru dia boleh tukar ganti dekat side chain ni, dekat mita. So halogenation boleh dalam cahaya aa, ataupun oxidation pun boleh bagi mita benzin. Benzin tak boleh. Ha, itu nah. So yang ini dia cerita tentang oxidation jadi betul lah benzine tak boleh mengalami oxidation. That's why it does not decolorize hot. Potassium permanganate maksudnya potassium permanganate dia remain unchanged lah. Yang ni decolorize maksudnya akan ubah warna. Potassium permanganate tu akan decolorize. ada reaction. decolorize ada reaction. Tak decolorize maksudnya tak ada reaction. Okay, number 7. The flowing scheme show how benzene can be converted to benzoic acid. Jadi so, dia buat benzene, benzoic acid kat sini. Maksudnya, semua dia ulang-ulang benda yang sama. Saya harap kamu boleh follow ni. Benzene dia jadi benzoic acid. Macam tadi, saya kata tadi eh, dia kena jadi, actually mestilah akal benzin lah. Dan akal tu akal tu mesti ada hidrogen benzilik. Akal ni mesti ada hidrogen benzilik baru boleh dioksidakan. So which of the following is X? Natural bukan metal lah. Ya, ya. Yang ada metal lah. Bila dia ada metal. Metal ke akal apa-apa lagi. Ital ke. Asalkan dia kena ada hidrogen benzilik baru dia boleh mengalami oxidation kita ulang dua tiga kali dah ni okay number 8 why does benzene undergo substitution rather than addition ha saya dah mention sebelum ni benzene difficult to undergo addition walaupun dia highly substituted ha, highly highly unsaturated minta maaf kan tu kita nampak macam dia ada karbon-karbon double bond eh tapi kita tak kata functional group dia karbon-karbon double bond eh tengok assignment kamu Benzin kita tak kata functional group dia karbon-karbon double bond apa nampak macam karbon double bond eh dia sebenarnya bukan karbon double bond ni eh cerita tengah sebelum ni Benzin semua karbon-karbon ni dia semua sama panjang tapi bukan double bukan single ha. kita uh, sebenarnya kita lukis struktur bensin ni Bensin ni sebenarnya struktur yang ditunjukkan ni tak tepat lah untuk menerangkan tentang bensin Lebih baik kita buat dan lukis dia dalam bentuk resonan hybrid Nak tunjuk kata elektron dia tu di localize, dia tak, dia bukan macam yang kalkulis kata tu Bensin tu dia bukan ada bukan double bond tau sebenarnya Carbon-carbon ni bukan double, bukan single, di antara double dengan single tapi kalau kita nak buat mekanisme kita tunjuklah dia punya uh, resonance structure tak apalah sebab kita nak tunjuk pi bond ya kalau kita kat sini tak nampak ada pi bond. Jadi functional group untuk benzene bukan carbon carbon double bond ya benzine kita kena circle semua kita kata benzene ring. So why does benzene undergo substitution rather than addition walaupun nampak macam ada carbon carbon double bond ya? Yeah? Tapi dia bukan kabar-kabar buang tau. Okay. Uh, so dia. Walaupun nampak dia. Highly unsaturated lah kan. Unsaturated. Macam boleh masuk lah. Macam alkin kan. Unsaturated. Ingat boleh undergo addition lah. No. It's not easy. So kenapa dia undergo substitution. Uh, rather than addition. Dia prefer substitution. Tukar ganti. Hydrogen yang ditukar ganti. Sebab bensin is a planar aromatic compound uh, memanglah tapi it's not the reason all the atom in benzene are sp2 hybridized itu menjadikan dia planar lah eh all the carbon bond in benzene are very strong uh, memang okay tapi benzene has extra stability due to the delocalized pi electron ini yang ni lebih baik explain Kenapa bensin undergo substitution rather than addition? Sebab bensin ni, kalau kamu tengok nota saya tu, uh, setiap karbon tu dia ada p orbital yang tak terhibrid. P orbital ni dia akan overlap secara sideways. Jadi kita akan dapati apa ni? Awan elektron berada above and below the plane of the molecule dan awan elektron pi ini eh, cakap tentang pertindihan orbital uh, pembentukan pi bond so pi elektron dia ada awan elektron pi ada above and below the plane dalam keadaan uninterrupted electron cloud dia jadi ini menjadikan dia stable So benzene adalah stable structure. Eh, ada extra stability. Due to the delocalized pi electron. Pi electron dia tu tak setempat dia delocalized. Uh, ya. Yeah. So itu jawapan dia. Sembilan. Choose the correct statement about the above reaction. Ini okay, nampak toluin. Benzin dengan metal toluin. Dia ada buat ni region dengan condition kali lah. Kamu nampak apa yang berlaku hidrogen daripada CH3 jadi CH2 lepas ada Cl. Ha, jadi tentu region kat sini ni ada Cl lah. Dan reaction ni berlaku pada side chain. Ha, ya, reaction ni berlaku bila mita tu jadi jadi kloromita kat sini. Ada je dah tukar ganti. Pada side chain, kita kata side chain tu chain aa, yang terikat pada gelang benzin. Ini tindak balas macam tindak balas alkin ya eh. Dia melibatkan cahaya. Halogen ada cahaya. Tentulah halogen cahaya. halogen cahaya ha, baru boleh tukar ganti pada side chain reaction free radical substitution so choose the correct statement about the above reaction x and y are uv light and chlorine ha, boleh Dia kena chlorine eh uv light dengan chlorine betul Dia buat UV light dulu Okay tak apa UV light dengan Chlorine the Reaction is a Free radical substitution reaction Yes Reaction macam akin eh. Mekanism dia Free radical substitution. Reaction pada Side chain Mekanism dia Kalau kamu nak kena Lukis ke Nak ditanyakan Sama you buat macam akin tu Jadi ada uh, The first one Initiation Jadi CL Jadi CL Free radical Lepas tu si R free radical tu akan attack hydrogen. Dia akan attack carbon dekat side chain ni lah. So dia akan keluarkan hydrogen. So carbon ni jadi free radical. Carbon ni. Bila hydrogen tu keluar, carbon ni jadi free radical. Nanti si R duduk kat situ. So reaction is a free radical substitution. The reaction is an electrophilic substitution. Salah lah eh. Electrophilic substitution electrophilic aromatic substitution tu reaction tu uh, pada gelang benzin. Dia tukar hidrogen pada gelang benzin ni. Hidrogen ni pada gelang benzin. Kan kita tukar ganti ni berlaku pada side chain. Ha, jadi bukannya electrophilic aromatic substitution. Kamu okey ke? Sembilan, satu, dua. Habis dah soalan dia tak ada sepuluh eh. Sembilan saja, okey. So boleh eh, you boleh follow saya. Boleh, boleh. Okay, thank you. Thank you for your response. Ha. Kamu kena respond, Kalau kamu ada masalah, you boleh tanya. Hanya kan tak tanya. Sebab saat ini saya tak tahu, saya terus saja saya laju. Saya ingat semua tak, semua okay. Okay, sekarang kita lihat pasir. Ha. Saya tak tak bincang dengan you all tutorial sebab saya dah buat recording tutorial tu. Jadi kamu kalau nak buat tutorial, Tutorial wajib ya. Eh. Tolong buat tutorial hantar dalam GC. Kamu kena usaha sendiri buat tutorial tu. Saya dah buat recording. Kamu tengok recording saya tu. Buat tutorial. Semua orang wajib buat tutorial. Masukkan dalam GC. Kamu nak berjaya, kamu kena buat kerja. Buat tutorial tu. Okay. So refer pada my recording yang saya dah hantar. Buat tutorial hantar dalam GC. Google Classroom. Sekarang untuk kita masa ada masa lagi ni, uh, jadi saya nak bincang past year question. Mak you all kena tengok juga past year dia nanti macam mana. Format-format soalan. Okay, so kita tengok dulu past year 2018-2019. Okay, saya tambah dia punya slide saja kat sini. Eh. soalan ni ada dalam nota saya tu. Kalau dalam camp friend pun kamu tengok ada soalan ni. Soalan benzin uh, tahun 2018-2019 ni dia campur. Hidrokarbon tu ada bensin benzin, alkin dan alkin sekali. Okay so kita tengoklah. Kita macam kalau kata alkin kita Akin, Akin ni macam revision balik lah eh. Okay, semua orang boleh tengok soalan. Saya bacakan soalan dulu. Compound B and C are hydrocarbon with the structural formula as shown below. B, C, hydrocarbon. Kamu tengok ada beza. Ini dia ada gelang. Ini bukan benzin eh. Dia ada carbon-carbon double bond. Ini ada bensin. Nampak bensin, bila nampak ada C6. Lepas tu ada selang seli double, single, double, single. Ada tiga. Ha, tapi sebenarnya reaction dia bukan carbon-carbon double bond. Ni bensin ni bukan reaction carbon-carbon double bond. Tak macam alkin. Dia berbeza. Ha, jangan ingat reaction dia sama. Dia bensin ring. Uh, reaksi reaction dia lain daripada reaction carbon-carbon double bond dia suka mengalami addition eh, tak macam alkin. Alkin dia addition. Benzene electrophilic aromatic substitution. Okey kena ingat tu. Cuma ini benzene dia ada side chain. Ha jadi kamu tahu juga benzene tadi dia reaction side chain dia boleh undergo halogenation pada side chain, ah ha, boleh undergo oxidation pada side chain ni. Asalkan karbon ni ada hidrogen. Carbon benzene ada hidrogen. Okey ingat kita dah bincang tadi. So name compound B and C according to IUPAC nomenclature. Okay name saya tulis kat sini je lah nama dia eh. So name B ni adalah parent dia cyclohexene eh. So carbon ingat kita uh, namakan alkine. Kalau carbon dia berbuan kat gelang dia position dia satu dengan dua. Jadi satu dua kat mana kita nak letak lebih baik kita letak kalau kita dia ada, ada substituent. Ha, satu kat sini. So, ini satu, ini dua. Nah, jadi, you kena indicate position of metal pada kabel-kabel double bond tu. So, dia jadi satu metal. Cyclo hexene. Kabel-kabel double bond dekat gelang, <coughs> nak tulis, kita tak payah tulis. So, satu metal cyclohexene. C you letak metal toluen uh, metal benzin pun boleh toluen pun boleh eh, dua, dua adalah ipad name lah benzin ni dia ada banyak ipad ni dia boleh uh, beberapa cara so kalau you letak toluen boleh metal dengan benzin dia lebih dikenali dengan toluen atau you nak letak metal benzin pun boleh tapi you tak boleh letak satu ah Dia tak boleh tulis satu. Sebab dekat mana-mana Lang bensin ni dia satu. Kecuali kalau nanti dia ada dua substituen. Ada satu lagi kan. Ha, ni sekarang dia, kalau dia satu-satu je. Ha, you jangan letak dia ha, nombor satu. Letak salah. Boleh je metal bensin. Okay. Both B and C can undergo oxidation. Ha, tadi kita dah tengok boleh mengalami oxidation reaction with the same oxidizing agent. Okay, condition dia sama, oxidation ni uh, dia punya condition sama lah untuk reaction ni. Kita jangan buat berbeza, oxidation condition berbeza eh. Cuma dia nak tengok uh, apa bezanya bagi B dan C selepas undergo oxidation. With the oxidation with the same condition Explain the differences Between these two reaction uh, That's all, explain the differences Ingat oxidation Yang kamu buat dalam uh, Reaction alkal Benzene adalah menggunakan Hot acidified potassium permanganate Oxidation hot acidified. Potassium permanganate kan. Sebab dia ada akal. Dia ada karbon benzilik yang ada hidrogen benzilik. Sebab itu karbon tu boleh mengalami oxidation kepada karboksil. C double bond OOH. Okey yang baru kita belajar tadi. Tapi kalau kamu lihat alkin, kalau kamu masih ingat. Alkin kalau dengan hot acidified potassium permanganate dia mengalami oxidative cleavage. Dia akan potong kat sini. itu yang beza dia. Dia akan potong sini. Jadi dua-dua karbon -dua ni akan mengalami oxidation. Karbon ni. Karbon ni. Jadi C double bond O. Remember? Tapi kalau dia ada H. Dia jadi carboxylic acid C double bond O, O, H. Kalau yang tak ada H, carbon ni, dia jadi keton lah. C double bond O. Ni R, R dia maintain. Tapi yang ini C double bond O. Ini jadi OH. Jadi hujung kau buat asid. Okay. Jadi saya boleh. Saya tulis kat bawah ni eh. Dia nak. Write chemical equation. Explain the differences between these two reaction. Okay. So write chemical equation. Saya buat dengan alkin dulu. Plus dengan potassium permanganate. Macam kita nak tulis. Acidified. Panas. Remember dia mengalami oxidative cleavage. So dia potong sini. So, C yang itu akan jadi C double bond O yang putus. Sebab dia ada H ni saya tunjukkan. Dia akan jadi OH. So ini dia akan. Yang lain karbon dia tak putus ya. So, ini C double bond O. Dia ada metal. Okay boleh ya. Eh? Kamu ingat ke tak? C dengan C dua-dua C ni. Dia jadi C double bond O. C double bond O. Carbon-carbon lain still intact. Jadi maksudnya sama ada kamu nak buat lurus boleh atau you saya nak bagi nampak macam tu sama je. You boleh buat lurus eh. 6 carbon. Kan 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay. Ni dia buat skeletal tadi. Sekarang tak apa saya tunjuk hidrogen. Dua, tiga, empat. Dua, tiga, empat. Dua, tiga, empat. Dua, tiga, empat eh. Kita kena kira hidrogen tu make sure kalau kau nak tunjuk hidrogen tu. Satu, dua, tiga, empat. Ha, betul dah cukup dah hidrogen ni semua. Right? Plus dengan MN2 plus eh. Pasifat potassium permanganate panas. KMNO4 ni mengalami reduction, dia jadi MN2+. Kalau Bayer test, KMNO4 basic, Cold dia jadi MNO2. Ha, itu beza. Yang ni strong, ha? dia punya condition ni strong. Acidic dan strong. Tak macam Bayer, Bayer dia macam mal. Bayer dia jadi diol. Ingat lagi? ni dia very strong condition. Uh, strong condition, uh, strong. Sebab tu dia putus ikatan. Carbon-carbon double bond. Kalau Bayer test, Camnophore, basic, coal, uh, dia tak putus. Double bond ni, dia jadi dia dia berbual OH, OH. Oxidation juga tapi uh, condition dia tu lebih uh, slowly. Lebih mal keadaan dia. Okay, kalau kata toluin toluin dengan strong acidified potassium permanganate berlakunya oxidation tapi dalam benzin dia tak kacau dan benzin still the same sifat aromatik cuma karboksil telah terbentuk selepas karbon ni mengalami oxidation sudah dia jadi carboxylic acid. C double bond O, O, H. Carboxyl. So what's the different? Uh, yang ini berlakunya oxidative cleavage. Kita panggil. Carbon-carbon uh, double bond breaks. And oxidize. dekat sangat. Uh, so dia akan jadi sebab dia ada H, so dia jadi formula dia punya produk tu dia akan jadi carboxylic acid. Uh, dia akan saya tulis. Uh, break and oxidize to carboxyl and uh, Sil N. Boleh? N keton. Keton. Ha, Okey. Maksudnya yang ini dia jadi keton sebab dia R. Dia jadi keton. Ini dia jadi carboxyl group. Boleh. Tapi yang ini uh, Oxidation Oxidation Of uh, alkyl group To form Carboxyl Because of having hydrogen benzylic. Macam itulah more or less. Nah, boleh? Boleh faham tak? Dia jadi carboxyl. Sebab dia ada hydrogen benzylic. Kita explain sikit lah. Ada hydrogen benzylic. Macam tu. plus H2O. Tak silap saya ni. Eh. Dia plus H2O. Hydrogen tu jadi H2O. Okey boleh? Kamu boleh ikut? Boleh. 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 Okay, nah. So that's a different eh. Right chemical equation involve and explain the difference between the two reaction. Okay, saya dah explain tadi. Okay, C. Name one reaction that converts B to metal cyclohexene. Okay, maksudnya uh, name one reaction. Dia nak nama no reaction. Nama no reaction sekejap. Aduh tak muat kata -kata kat sini. Saya tulis equation dia. Maksudnya B ni alkin bila kita convert kepada metal cyclohexane. Maksudnya jadi nampak hexane eh. Dia jadi alkin eh. Ha, jadi alkin dah jadi alkin. Alkin okay, dah jadi alkin maksudnya dia undergo hydrogenation lah. Sila hydrogen dengan catalyst. Platinum ke? So name one reaction. Uh, reaction dia kata. Jadi uh, dia adalah hydrogenation tapi present of catalyst. So catalytic hydrogenation. Nah, katalitik hydrogenation. Hydrogen gas, hydrogen gas dengan present of catalyst platinum. Dia sebenarnya reaction dia tu adalah addition. Kalau kata type of reaction ni sebab dia kata macam name of reaction. Saya, saya, saya ingat jawapan dia katalitik hydrogenation lah. Hydrogen gas Presence of platinum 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 palladium uh, nickel dia kena high temperature high pressure convex b tu alkin daripada alkin jadi alkin nanti hidrogen hidrogen masuk kat sini nah daripada unsaturated jadi saturated Okay so itu satu soalan 2018 19 jadi dia dia ada Alkin, dia ada benzine dia ada alkin uh, sebab semua ni adalah hydrocarbon Okay, kita tengok soalan 2019. Ada masa sikit ya. 2019 so uh, 2020. Ah uh, yang ni lebih kepada bensin sajalah ya. Yeah. Based on the following reaction scheme, give reagent EFG and draw the structure formula of H. Okay, kita nak mula kat mana? Kau tengok. Okay, kena kenal lah. Soalan nombor 5 adalah bensin. Ini bensin bensin, kamu nampak, oh, ini nitro bensin Ini jadi alkal bensin Ini reaction, side chain, oxidation. Ini halogenation. Nah, dia pergi ikut tu je, eh. So, saya give reagent tu, saya tulis kat sini saja. Nanti mekanisme ni yang saya nak tunjuk ni. Tak sempat lah. Uh, okay, so ini tentulah nitration, concentrated, nitric acid, concentrated, sulfuric acid dan temperaturenya 55 degree Celsius. Reagent dan condition sekali kena letak eh. So benzene dengan jadi akal benzene ni, okay. you kena tahu ini structure dia tu akal ni daripada halo alkin so uh, C, C tu dia mesti ada CL ke BR ke C yang ini eh so dia ada H dia ada metal dia ada metal boleh ataupun saya nak bagi buat sama macam mana nak bagi sama betul-betul buat sini C, dia ada H, dia ada metal, dia ada metal, dia ada CL. Ha, nanti CL tu hilang dia potong kat sini, karbon tu yang akan attach dekat benzene ring karbon tu dan mesti ada Lewis acid catalyst lah Uh, FeCl3 misalnya. So kena ada dua-dua ni ya, F tu. Uh, G adalah oxidation, so potassium permanganate acidified panas. G tu mesti lah oxidizing agent, potassium permanganate acidified panas. Produk agent major, tapi di sini dia kata klorin lah, sepatutnya bukan klorin lah. Kalau nak ada major minor, misalnya bromine lah. Tapi tidak apalah kita ikut je lah. Dia dah silap ni. Kita ikut je lah. Uh, you, patutnya kamu kena faham ya yang halogenation dengan klorin. Klorin dia dia reaction dia very, very fast. Jadi dia tak ada major minor. Tapi kita faham lah maksudnya dia dah silap sikit kat sini sepatutnya dia tak bromine. Uh, so produk dia tu Uh, yang hak yang berdasarkan free radical yang lebih stable tukar ganti hidrogen ni reaction pada fat chain eh. halogenation cahaya ni maksudnya kita buat monosaturated product hidrogen mana yang kita nak tukar ganti hidrogen yang bila kita buang dia tu dia menghasilkan free radical yang lebih stable uh, so Si Air kena duduk sini. Itu dia punya meja. Minernya tu bila Kau faham tak saya kata apa? Meja yeah. masuk. Okay, masuk dah habis. Okay. Jadi mekanisme ni kamu refer pada nota eh. Masih dah habis. Okay, tak apalah. Tak sempat. Uh, kamu nanti buat sendiri juga ni uh, pasir ni. Saya, mungkin dekat uh, saya presentation tu pun dah ada tentang soalan tu. Kamu tengok presentation saya. Okay, bye-bye. Assalamualaikum. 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 Okay.